Ini kita main Ryder Cup, Ismail dengan Fauzi, saya Rohiza dengan Zaidi. Dengar. First hole, best score partnership, first 6 hole. Next 6 hole, combined score. Another 3 hole, individu lawan. First Zaidi lawan Fauzi, Rohiza lawan Ismail. Last 3 hole, Rohiza lawan Fauzi, Zaidi lawan Ismail. Siapa menang, dia menang. Ikut poin. Terima kasih. Johor. Cuma sekarang ni kan. Tak sampai. Orang cakap kanan ke kiri. Saya nak kita. Oh cantik dia. Alah. Okey, buggy. Buggy. Sini ya. Tadi tripa. Okey, tripa. Double. Ya Allah. Tak, tak lain ni. Lepas tak lain. Lagi ni pun baru main ni.
Berhenti je. Tukar-tukar je. Tukar dia dah macam sampai. Parting teruk lah. Indek 1. Mana kanan eh? Dek, jendek. Tak nampak orang. Baik. Oh, tidak. Baik, alah jal. Oh cantik main tegak je. Kan senang pukul. Baiklah. Oh ada kucing kan. Puff 4 juga ni. Puff 5. Sebelum ni tadi puff 5 juga sebelum ni. Bagus. Allah tengok marker dia jal. Dia ni kaca. Masuk. Allah syok. Kenapa dia gitu ah? Tak true eh. Tak true eh. Betul. Ya Allah tarik. Hey. Wei. Kau nampak tak? Ah betul. Wah. Kan kuat sangat ye. Kanan. Mari kita cari sama-sama. Okey, cantik tapi
okey. Pokok tu. Oh, for... Tak kuat. Susah ni hole ni. Masuk!
Cantik. Thank you.
Ha? Bagi apa eh? Okay, ya. Oh, baik. Patut juga lah. Malah kan. Buat lagi, tak boleh. Dia masuk. Fuh. Weh, mana lah. Eh, cantik lah ni. Buat lagi. Dia luar banyak lah. Itu dia kerja. Aku ready kau. Oh, cantik ya. Oh, cantik ya. Oh. Licin. Bayar. Bayar tu. Okey, boleh. Bayar apa lagi?